kan kita Salam je. raja'ah. Lain mana cuti lagi kot. Oh, lain mana? Buat Chinese New Year. Cuti lah. Eh, holiday. Otlah, otlah. Otlah sini ya. Otlah sini. Naam, insyaAllah. Ustaz, masih cuti? Mazala. Mazilna. Atau kalau kita masih mazilna. Fi al-otlah. Otlah. Baik. Tentang al-mubtada dan khabar. Empat bentuk. Dalam bahasa Melayu dulu eh. Dalam bahasa Melayu. Cuba tengok. Rumah itu cantik. Rumah itu dalam taman. Rumah itu telah dibina. Rumah itu harganya mahal. So ada empat situ. Satu, kalau rumah itu cantik. Kalau contoh lain, makanan itu sedap. So dia punya, okay, kalau kita kata yang hadapan tu, dia punya benda tu, kita taruh itu je. Rumah itu, kereta itu, pakaian itu, makanan itu, kopi itu, teh itu. Nanti bahasa Arab taruh alif lam lah. Bahasa Arab nanti taruh alif lam. Tak you, aku dah sat depan tu. Domah. Domah macam al-baitu. Oh, tapi kalau al-baitu macam cakap ni, kena sebut ke tidak al-baitu? Tak perlu. Al-bait saja. Okey, kemudian dia punya khabar tu bentuk yang pertama sebab kita nak ambil empat bentuk ini. Bentuk dia cantik, banyak, sedikit, manis, masin, sedap, itulah. Khabar bentuk kedua. Macam sifat sifat kepada. Sifat, betul. Bentuk kedua kita guna kata sendi. Selepas itu tu kan kata sendi. Seperti rumah itu dalam taman. Kata sendi ni kan di, kepada, atas, dalam, kiri, kanan, atas, bawah tu kira kata sendi lah tu. Jadi rumah itu tepi sungai contohnya. Rumah itu di kampung contohnya. Makanan itu di dapur tu bentuk kedua. Bentuk ketiga perbuatan. Sama ada telah atau akan terpulanglah. Sama ada telah atau akan. Kita ambil telah dulu. So, rumah itu telah dibina. Makanan itu telah dimasak. Lelaki itu telah solat. Lelaki itu telah makan. Telah pulang, telah pergi ke apakah. So, yang penting telah. Tiga. Yang keempat, bentuk dia. Nah, ini cakap terbelit sikit. Rumah itu warnanya putih. Makanan itu rasanya sedap. Nya itu kembali kepada yang pertama sebut tadi. Rumah itu ke makanan itu ke apa-apalah. Okey, jom kita try bahasa Melayu dulu Ufti Rozi. Saya sebut kereta. Cuba, kereta itu. Kereta itu besar. Kereta itu di tempat letak kereta. Tiga. Kereta itu telah lama. Kereta itu lama lah. Kereta itu telah rosak. Telah rosak. Empat. Kereta itu warnanya merah. Berarti kasum. Kopi. Kopi itu sedap. Satu. Aziz. Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum. Yang kedua? Yang kedua kata sendiri. Kopi itu letak dulu. Kopi dulu. Kopi itu masih panas. Kata sendi kan di kepada dalam tu maksudnya kata sendi. Kopi itu pada dalam tu. Kopi itu di dapur. Di dapur tiga kata okay. Kopi itu. Ini perbuatan. Yang ketiga perbuatan. Perbuatan. Masih kopi lagi tak? Masih lagi. Kopi itu disimpan. Nah, nombor tiga ni perbuatan. Telah apa? Kopi itu telah macam perbuatan. Kopi itu telah diminum, kopi. telah tumpah. Yang penting perbuatan. Kopi itu telah? Kopi itu telah dibancuh. Nombor empat?
kopi tu? Mempat rasa ni. Kopi tu. Kopi, dulu, kopi tu. Rasa ni pahit. Pahit apa tu? Dami. Dami tu je. Yang penting bentuk tu kan. Kita nak bentuk ayat. Mula sejak. Dan pahit. Tak apa, tak apa. Ukti Gaya, baju. Baju itu cantik. Satu. Baju itu dalam almari. Baju itu telah dipakai. Baju itu dalamnya ada baldu. Kain. Ada kain, tuan-tuan. Tak enam. Ukti Sarimah. Kursi. Kursi itu cantik. Kursi itu di ruang tamu. Kursi itu telah rosak. Kursi itu warnanya hitam. Hitam. Sahih enam. Ukti Ruby. Bunga itu. Bunga itu cantik. Bunga itu di taman. Bunga itu di dalamnya si. Bunga itu telah rosak. Satu lagi dia pusat. Dia cakap terbalik. Bunga itu. Bunga itu layu. Bunga itu warnanya. Warnanya. Bunga itu dia adanya. Yang nombor 4 ni jangan kereta itu warnanya ini. Kopi itu rasanya pahit. Bunga itu. Apanya? Ada mesti adanya. Bunganya layu. Nya itu kembali kepada bunga. Bunga itu warnanya merah contohnya. Bunga itu warnanya merah. Baunya pakai wangi, baulah bau. Bunga itu baunya wangi. Dah, itulah dia. Bunga itu baunya, nya kembali kepada bunga. Okey, bunga itu. Masya-Allah, Ukti Nurma. Ikan. Ikan itu besar. Betul tak? Ikan itu besar. Semua ada empat ni, ikan itu yang kedua. Kedua, ikan itu dalam laut. Ikan itu telah dimakan oleh kucing. Ikan itu warnanya. Ikan itu rasanya boleh, warnanya boleh. Itu rasanya sedap. Ukti Nurzia. Lembu. Lembu. Lembu itu besar. Lembu itu di dalam padang. Lembu itu warnanya cantik. Nombor 3. Nombor 4 apa? Yang telah tertinggal. Telah tertinggal. Oh, telah. Lembu itu telah dijaga. Telah dijaga, telah disembelih, telah dimakan. Ataupun lembu itu telah makan, boleh. Masya Allah. Ukti Asma. Kucing. Dia tak ada sound tu, Ustaz. Dia masuk tak, wifi dia tak okey. Oh, ya. Okey. Sekarang kita harapkan dia. Kita harapkan dia. Semua ada alif lam, perkataan yang kita sebut. Ukti Rozi. Masjid. Al-Masjid. Al-Masjid Kabir. Satu. Al-Masjid fi padang apa Ustaz? Ambil kampung dengan bandar. Ambil kampung dengan bandar. Al-Masjid fi Madinah. Al-Masjid telah dibina. Okey, kalau telah dibina kan, dia baris hadap, dia ada tiga huruf kan? Hadap baris, baris pertama, huruf pertama baris hadapan. Huruf kedua baris bawah. Huruf ketiga baris atas. Sekali lagi, huruf pertama baris hadapan, huruf kedua baris bawah, huruf ketiga baris atas. So kalau banaya jadi bunia. Dinia. Dibina. Sekali lagi, al-masjid. Tak dengar saya tadi. Apa? Yang baris hadapan. Majhul. Okey, masjid itu telah dibina. Al-masjid bunia. Dunia. Bunia. Bunia. Al-masjid bunia.
Ha, bunia. So masjid itu telah dibinalah. Ha. Okey, masjid itu warnanya al-masjid warna. Warna laun. Laun putih. Ha, warnanya okey, launuhu. Launuhu abyad. Abyad. Bukan aswad. Launuhu abyad. Abyad. Warna dia. So al-masjid kabir. Al-masjid fi Madinah. Al-masjid bunia. Al-masjid launuhu abyad contohnya. Launuhu. Okay, kalsum. Ta'am. Laun. Okay, at-ta'am semua masuk alif lam. At-ta'am. At-ta'am kabir. Sedap-sedap makanan itu. At-ta'am laziz. At-ta'am laziz. Dua. At-ta'am fi Madinah. At-ta'am Okey, kalau masak apa masak? Tabakha kan? Okay, cuba buat baris dia, baris tiga huruf tu, baris pertama baris hadapan, kedua baris bawah, tiga baris atas. Tabakha jadi at-ta'am tubaha. Tubiha. Pertama baris hadapan, kedua baris bawah. Tubiha. Tubiha maksudnya telah dimasak. Telah dimasak. Contoh juga kan, makanan itu telah dimakan. Okey, makan akala kan? Cuba telah dimakan. Ukila. Dimakan. Ukila. Ukila. Akala jadi ukila. Ukila. Majhul. Ini dia panggil apa ni? Dia panggil perbuatan tidak disebut pelakunya. Ukila. Tengok bahasa Melayu pun kita sebut dimakan. Kalau kita kata akala, makanan itu dia telah makan. Maksudnya makanan tu yang makan. Sedangkan kita nak maksudkan makanan itu dimakan. So kalau dimakan, ukila. Maknanya perbuatan tanpa pelaku. Tanpa pelaku. Kalau bahasa Malaysia dia sebut ayat pasif lah. Ayat pasif. Majhul. Okey, makanan itu rasanya sedap. Okey, rasakan ta'mun. Ta'mun. Okey, rasanya jadi? At-ta'am. At-ta'mun. At-ta'am. Ta'muhu. Ta'muhu. At-ta'am ta'muhu laziz. Itu dia. At-ta'am ta'muhu laziz. Cukuplah empat bentuk jalan cerita. Masya Allah. Ukhti Gaya. Aha. Rajul. Lelaki. Ar-rajul jamil. Ar-rajul fi al-bait. Ar-rajul telah pergi. Okay, pergi telah pergi. Roja'a. Roja'a balik boleh? Ruji'a. Ruji'u. Ruji'a dikembalikan. Ni tak perlu. Ni bukan kita kata dia dikembalikan. Ni dia telah balik je. Balik. Pakai biasanya. Ar-rajul. Ar-rajul. Roja'a. Roja'a. Oh, ar-rajul roja'a. Roja'a ni dia kan? Dia kembali kepada rajul tu lah. Ar-rajul raja'a ataupun ar-rajul zahaba. Cantik. Okey, lelaki itu namanya Ahmad. Ar-rajul namanya Usmi nama saya. Kalau nama dia Ismuhu. Ismuhu Ahmad. Jadi kan ar-rajul jamil, ar-rajul fil bait, ar-rajul akala, ar-rajul ismuhu Ahmad. Jadi akalalah bukan ukila. Kalau ukila lelaki itu telah dimakan. So kita tak salah semalainkan lelaki itu yang makan. Okey. Ar-rajul ukila. Akala, sahih. Ukhti Ruby. Talib. Talib. At-talib zaki. At-talib fil fasli. At-talib at-talib tu pula. Telah belajar. Telah belajar. At-talib daras tu. Darah tu saya telah belajar. Darasa. Maksudnya kita nak pakai dia. Ya, betul. Talib darasa.
At-talib darasa. Satu lagi At-talib. Namanya Muhammad. Oh, at-talib ismuhu Muhammad. Jadi at-talib at-talib Zaki, at-talib fi al-madrasah, at-talib darasa ataupun telah berjaya. Najaha. Najaha. Semua semua dia akala dia telah makan, najaha dia telah, dia tu kembali kepada talib itulah. Talib tu. Jadi ismuhu apa? Ukhti Nurziah. Quran. Quran. Al-Quran Karim. Al-Quran ala maktab. Al-Quran Quri'ah. Quri'ah. Sahih. Al-Quran launu hu bahasanya Arab, cuba bahasanya Arab. Al-Quran lughatuhu al-Arabiyah. Lughatuhu al-Arabiyah. Sahih. Naam. Ukhti Sarimah. Muhammad. Al-Muhammad. Muhammad tak perlu alif lam dah. Dia kira dah boleh buat diri dah. Muhammad Nabi. Nabi saya. Boleh Nabi ye, boleh Nabi saja pun boleh. Nabi. Okay. Muhammad Nabi. Muhammad fi Makkah. Di Makkah. Muhammad Ja'a. Ja'a. Insyaallah. Dia telah datang kan. Muhammad ismuhu. Ataupun dia, Muhammad bapaknya Ahmad. Ataupun ibunya, ibunya Aminah. Muhammad ismu. Nah. Ibu dia saya, ibunya Ummi. Muhammad Ummi. Ummi ibu saya. Ibu dia Aminah. Ummi. Ibu apa ibu? Ibunya. Ummuhu. Muhammad ummuhu Aminah. Muhammad ummuhu Aminah. Masya-Allah. Jamil, jamil. Ukhti Nurma. Kereta, sayar. Saut. Datin. Kabira. Asayara kabira. Asayara kabira. Tempat ni. Asayara fil sarir. Asatarik. Asitarik. Saya asitarik. Jamin. Asayara. Kalau asayara. Okey, telah rosak, telah tergendala lah. Asayara. Asayara sarir. Kalau takat rosak kan? Ta'at tola. Okay, tapi ingat ta'at tola tu lelaki kalau perempuan? Ta'at tola. Asyairah ta'at tola. Kereta itu tergendala, rosak lah. Ta'at tola. Asyairah. Warnanya apa? Asyara alumu launahu hu laki perempuan tu launa asyara launuha asyara launuha di baidha. Apa beza baidha dengan abyad? Baidha putih sungguh, baidha keputih-putihan, boleh. Apa beza asfar dengan safra? Asfar kuning. Safra ke kuning-kuning? Kuningnya. Itu je lah. Aswad hitam. Sauda ke hitam-hitaman. Safra. Itulah bezanya. Ukhti Rozi. Ingat ni perempuan lah tau. Ni semua perempuan. Syajarah.
Kesan daripada kalau dah syah, kesan daripada perempuan nanti dia akan jadi hu tu jadi ha. Satu. Kemudian nanti kalau kabir, kabirah. Kemudian perbuatan telah tu kan hujung tu ada macam tadi taat, talat, akalat, taniat. Nah itulah beza dia. Itulah kesan ni. Okey, syajarah. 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 Jamil, Jamilah. Lagi asyajarah. Asyajarah jauh. Nah tu yang masih lagi kata jauh tu masih lagi pertama. Yang kedua dia pakai kata asyajarah fi qariyah. Yang ketiga perbuatan. Asyajarah telah mati. Asyajarah mati. Mau kalau perbuatan mati apa dia? Kan tengok saya bagi mata yamu tu mau mata yamu nana ambil perbuatan telah kita berlatih telah dulu mata kan tu laki kalau perempuan mata saya lagi pokok itu telah mati asyajarah mata okey asyajarah hijau. Asyajarah launuhu ataupun pokok itu umurnya panjang. Umurnya asyajarah umurnya tertinggal. Umuruha tawilah. Bukan. Sebab apa bukan tawilah? Sebab tawil itu merujuk kepada umur, bukan merujuk kepada sejarah. Bantu. Sejarah. Dia merujuk kepada kalau kita kata tadi kan, asyajarah kabirah, betul. Asyajarah fi al-qaryah, betul. Asyajarah matat, betul. Asyajarah umuruha tawil. Bukan tawilah sebab merujuk. Nah, waktu kalau zoom. Ayam, dajajah. Dajajah, Jamil. Tu perempuan tu. Ni semua perempuan. Jamilah. Jamilah. Saya. Dajajah, Jamilah. Dajajah. Di mana? Ini betina. Ni dia yang kedua dia pakai kata seni. Sendi. Ad-dajajah fi taman. Fi hadiqah. Ad-dajajah fi hadiqah. Ad-dajajah launuha. Nombor tiga perbuatan. Telah makan. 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 Ukilu. Kalau ukila dia telah dimakan boleh juga. Ni kata ayam tu telah makan. Akala lah. Ada jajah akala. Tapi tu perempuan. Cuba bagi jadi perempuan. Ada jajah akalah. Akalat. Ada jajah akalat. Akalat. Okey, yang ni, yang keempat. Yang keempat ada di sini. Ada jajah. Ada jajah. Rasanya sedap. Rasa apa rasa? Rasa ta'mun. Ta'mun. Ta'mun jadi ta'muha. Ya, ta'mun eh. Ta'muha rasanya. Ta'muha laziz. Laziz Ta'muha laziz. Tapi kalau kita direct kan ada jajah lazizah betul? Tapi kalau kita kata ayam itu rasanya tu rasa tu ta'mun lah. Ta'mun tu lelaki. Rasanya sahih 6. Oh 3 ya. Imra'ah perempuan. Imra'ah.
Jamilah. Okey, sekali lagi. Masuk alif lam. Imra'ah. Masuk alif lam. Al imra'ah jamilah. Mhm. Al imra'ah. Fi madrasah. Mhm. Al imra'ah. Al imra'ah, al imra'ah. Al imra'ah. Mhm. Setelah apa? Akalat. Akalat, sahih, nam. Al imra'ah. Rumahnya di mana? Rumahnya. Bai tuha. Aha. Di mana? Qariyah. Di qariyah. Bai tuha di qariyah. Ya. Sahih. Naam, al imra'ah baituha fi qaryah. Sahih, naam. Ukhti Rubi. Ya. Pelajar perempuan. Talibah. Panjang talibah. Talibah. Talibah najah. Kalau berjaya kan? Guna isim fa'il, guna isim fa'il. At-talibah najihah. At-talibah najihah. At-talibah fi fasl. At-tajibah at-talibah. At-talibah at-talibah Zakiyah. Nombor tiga ni perbuatan. Perbuatan. Kalau Zakiyah tu nombor satu. At-talibah at-talibah menulis. At-talibah katabat. Katabat. At-talibah ismuhu ismuha. At-talibah ismuha Samina. Samina, sahih, nam. Masya-Allah. Nam ukhti Nurzia. Bilik. Bilik. Al-ghurfah wasi'ah. Al-ghurfah di atas. Di atas ada tahta. Filfok. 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 Al-ghurfah filfok. Filfok. Al-ghurfah Al-ghurfah diduduki cina. Diduduki. Sukina. Sukina. Ataupun al-ghurfah telah dibersihkanlah. Al-ghurfah. Okey, kalau dibersihkan nazafa kan? Nazafa. Nuzifa. Nuzifa ya. Nuzifa tu laki. Nuzifa. Nuzifat. Nuzifat. Al-ghurfah besarnya. Okey, kalau tu bentuknya besar kan? Hajmun. Hajmun tu dia punya luas. Luasnya lah. Al-ghurfa hajmuha wasi'. Wasi' saja. Sebab kembali kepada hajmun. Hajama, hajmun. Hajmun tu luasnya ya. Hajmuha. Hajmuha wasi'. Sahih. Naam, ukhti Sarima. Okey, Ka'bah. Ka'bah saya. Ka'bah. Ada alif lam. Ada alif lam saya. Al-Ka'bah semua ada al. Kepala ayat mesti ada alif lam. Al-Ka'bah jamilah.
Al-Ka'bah. Ataupun saya sebut begini, kepala ayat mesti makrifah. Ha, tu lagi umum lah. Itu yang lagi betul sebenarnya. Mesti. Sama ada mesti dia. Kan Ka'bah satu je kat sana, tak perlu ha, so, alif. Tak, tak. Ha, dia tujuk. Kalau tidak ada, kalau tak ada alif lam, Ka'bah tu maksudnya empat segi. Hmm. Tapi empat segi yang lah, ya. Okay. Ha, dia masih special. Kena-kena. So Al-Ka'bah. Al-Ka'bah Jamilah. Uh-huh. Al-Ka'bah fi Makkah. Uh-huh. Al-Ka'bah bawah pun telah dibina, telah. Kalau telah dibina lah. Bina, bina saya. Okay. Al-Ka'bah Buniyat. Buniyat. Al-Ka'bah Buniyat. Al-Ka'bah Launuha Aswad. Hitam, Aswad. Ataupun bentuknya, bentuk eh, syaklu. Syaklu ni bentuk, syaklu bentuk, bentuk boleh syakala. Syakluha. Tapi syaklu ni dia boleh macam, dia lebih kepada macam bulat, empat segi, tiga segi tu kan. So, Al-Ka'bah, syakluha, murabba'. Murabba' ni empat segi lah. Empat buncu. Murabba'. Murabba' empat, eh? Empat segi daripada arba'ah kan? Arba'ah. Murabba'. Nah, empat segi murabba' juga kalau duduk bersila tu kan, tu pun dia sebut murabba' juga. Ijlis murabba'. Sebab dia macam bentuk empat segi dah lah. Ibaratnya duduk empat segi. Ba'ah, ya? Duduk bersila lah. Baik pada apa? Arba'ah. Arba'ah daripada arba'ah. Ha. Sahih 6. Ukhti Norma. Bag. Haqibah. Haqibah. Al-Haqibah. Al-Haqibah. Al-Kabir. Itu perempuan tu. Al-Haqibah. Al-Haqibah. Al-Kabirah. Al-Haqibah fi ghurfah. Fi ghurfah. Al-Haqibah telah dibeli. Dibeli kan? Kalau beli kan ishtara. Yeah. Tapi kalau telah dibeli usturiya. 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 Telah dibeli. Usturiya. Tapi itu laki tahu kalau perempuan? Usturiya. Usturiya. Al-Haqibah usturiya. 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 Okey, kita kata hilanglah, hilang, hilang. Tapi itu telah dibeli kan? Kalau hilang apa hilang? Ghalib. Ghalaba. Ghalaba. Ghaiba. Ghaiba. Ini perbuatan telah, perbuatan telah. Ghaiba. Oh, telah. Ghaiba tu. Ghaiba kan? Ha, jadi? Kalau lelaki, kalau perempuan? Ghaiba. Ghaiba. Jadi, Al-Haqibah Ghaiba. Telah hilang. Ataupun telah hilang juga disebut doa. Doa tu, doa lah tadi. Doa. Apa saya? Doa. Doa. Telah hilang. Doa. Ustaz doa. Ghalibah. Ustaz tiba-tiba hilang. Robat. Robat. Ustaz hilang. Doa. Ustaz. Ustaz Ghalibah. Tak boleh. Ustaz dia lelaki. Ustaz Ghalibah. Ustaz Ghalibah. Ghalibah. Ustaz. Ustaz Ghalibah. Warna launuhu eh. Warna apa warnanya? Launuhu. Kalau lelaki, laun je. Launuhu. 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 Launuhu.
Launu, kita dah advance. Domain dia, pun dengan H. Merah apa? Merah. Amra. Amra eh. Ma tu ke kuning-kuning, ke merah-merahan. Amra. Kuning, safra. Ikannya kalau merah, aja eh hamra. Amra. Merah-merahan? Umaira. Aduh. Bila Ustaz tanya, madi mana tak tahu. Lupalah, bukan tak tahu, lupa. Bila Ustaz bagi tahu pun tak kerti nak choose lagi yang mana madi. Ya Allah. Aduh. Eh, mana Ustaz? Hai nak Ustaz. Sembunyi apa yang kita belajar ada kita pergi pada hukum tajwid kita tu yang ada apa tu Allah lupa tak kenapa kita tajwid kita tu ifa Ifa memasukkan. Kat Ifa dan yang sejak mana dia? Alah kadang-kadang lupa lah dah tu sejak tua ni kan. Sejak tua ganyut ni. Aduh. Oh baru tu ya. Ai dah lama. Ai dah lama tua tapi tua sekarang dah tua bangka lah. Dah masuk 7 series kan? Oh dah 7 series ke? Dah 7 series. Tapi lawa ni. Seven series mahal. Yelah, tu lah. Ikhtafa. Ya selalu. Entah ni aku ya. Sama kan pun. Ha? Pergi. Macam tapi ayat menung lama. Kau buat la ya AAEO apa cuma buat apa buat ayat apa dia dalam bahasa Arab AAEO. Sembunyi. Merah alhamdulillah. Kuning al-safar. Kuning safar. Kemudian yang tu kalau safra tadi perlu saya kata ke kuning-kuningan ni. Safran. Oh safran tu lain. Safran lain. Tadi ya safran tu kan kuning orange ke kuning-kuningan. Oh safran tu masak nasi Arab. Biryani. Safran. Jadi kuning apa yang ada tadi? Hijau. Akhbar. Putih. Abiyad. Pasang recording. Aswad. Putih. Hitam. Ahmar. Merah. Ahmar. Itulah angin ahmar. Aswad. Asfar, kuning, hijau, rosy, akhbar, hijau, azrak, tak biru, putih, abiyau. Tadi yang putih betul-betul tu Ustaz kata baybo. Kuning. Aspar. Jadi baido. Hijau. Abiyak putih. Tapi yang baido tu putih betul-betul. Abiyak. Putih-putihan lah. Baido. Akhbar. Itu hijau eh. Abiyak. Hitam.
Aswad. Aswad. Aswad tu ingat. Ahmar. Ahmar. Merah. Aspar. Aspar kuning. Hijau. Akhbar. Biru. Azra. Azra. Ahdar. Ahdar. Apa dia? Abid. Apa dia? Azra. Azra biru. Azra biru. Azra. Okay, sambung, Mbak. Okay, Mbak. Ambil dia, ambil. Okay, Mbak. Kalau Ahmar, Ahmar merah. Merah. Tadi lah saya sebut dah bahawa dia ada bentuk yang menunjukkan ke kuning-kuningan, ke merah-merahan. Ke kuning-kuningan tadi macam, apa dia Ustaz yang saya kata tadi? Ha? Ke kuning-kuningan tadi apa? Kuning-kuningan macam surah Al-Baqarah tu kan, safra. Oh, safra. Betul lah Kak Sun cakap. Safra. Ke kuning-kuningan, safra. Kalau kemerah-merahan, hamra. Hamra. Cuma kalau humaira itu dia asalnya hamra. Kemudian kalau nak dalam bahasa Arab ni, dia ada satu lagi kalau nak menunjukkan kecil. Bentuknya Kutaib, Umair. Oh, Fu'ailah. Hamra jadi Humaira. Jadi bukan sekadar kemerah-merahan. Maksudnya yang kecil kemerah-merahan. Sebab Aisyah tu di ibaratnya macam kan dia muda. Kecil kemerah-merahan. Humaira. Ha, dia si kecil yang kemerah-merahan. Ha, itu dia. Humaira. Panggilan manja lah tu. Humaira. Si kecil ke kuning-kuningan? Oh, kemerah-merah. Si kecil ke kemerah-merahan? Si kecil yang ke yang si kecil yang kemerah-merahan. Humaira. Ustaz, kalau nama Humaira dah tua pun kecil. Boleh, tu tak kisah. Nama tu kita pakailah. Ini pada sudut bahasa jadi gitulah kita katakan. Safran. Sita Humaira. Okey. Tadi sampai mana? Minta maaf semalam ni makan pedas ni. Makan kat luar. Tak apa Ustaz. Makan kat warung-warung itu. Pedas. Makan sedap balik kena. Okey. Siapa tadi sambung? Saya Arba'ah malam lagi. Cuba. Al-Hatiba. Launu. Apa dia punya ni? Saya. Bek. Bek yang warna. Al-Hatiba. Okay. Al-Hatiba. Al-Hatiba. Launu. Azraq. Okey, kalau hilang tadi kan, hilang. Ghabat tu hilanglah. Tapi ghabat tu tak nampak di mata. Tu maksudnya ghaib tu kan. Ghaib. Namun kalau hilang, kita kata hilang dia ada perkataan dia. Da'a. Da'a. Da alif ain da'a. Kalau perempuan da'at lah. Da'at. Doa ni lenyap lah. Dah lenyap. Hilang. Macam kita katakan. Ha TV doa. Handphone saya hilang. Hilang. Yang ghaib. Tapi kalau ghaba tu maksudnya ghaib. Hilang juga. Maksudnya, tapi cuma boleh dengan makna dia tak ada. Tak ada di sini. Boleh jadi ada di rumah. Sementara. Itu beza je. Sementara. Tak ada di sini. Tapi mungkin ada di rumah macam. Macam pelajar tu tak datang sekolah kan. Itu dia panggil apa? Ghaba. Macam Muhammad ghaba. Muhammad telah tak datang lah. Dia ada di rumah. Dia telah ghaib. Dia telah tak datang lah. Ghaba. Tapi kalau doa telah hilang. Itu langsung tak tahu. Bukan duduk di rumah atau di mana-mana. Tak nak cari. Tak dapat kesan. Tak dapat kesan. Doa. Habis dia. Masya Allah. Oh, kira-kira kan ni dia panggil apa tau? Kalau kita dapat perasan dan kalau mahir lagi itulah. Empat bentuk khabar. Empat bentuk kata nama. Empat bentuk khabar, empat bentuk kata nama. Kira ni satu yang
satu yang kira advance lah, tapi benda tu itu je. Kena selalu bercakap. Jadi dalam satu-satu benda kita boleh cakap dalam empat bentuk tadi. Kita sebut je kita nak sebut dia, kita nak masukkan dia, dia tak ada ke. Macam contohnya makanan itu sedap, makanan itu di dapur, makanan itu kita sebut kepala ya dulu. Yang penting kita sebut kepala dulu. At-ta'am fi at-ta'am laziz, at-ta'am fi al-matbah, at-ta'am okey, sekarang ni jom kita try jadikan sebut akala dia telah makan, tapi kalau dia makan ukila. Cuba okay. Si Rozi. Doroba. Doroba. Duribat. Duribat. Pakai doroba. Duribat saja. Bagi lelaki. Duribat. Duribat. Cuba buat lelaki itu dipukul. Lelaki itu dipukul. Arrojul. Arrojul. Duribahu. Duribat. Apa tu? Arrojul duribat. Lelaki itu dipukul. Arrojul duribat. Tahu siapa pukul. Ukti, tak tahu siapa pukul. Ukti Kalsum. Berita itu telah diketahui. Apa dia? Berita itu telah diketahui. Kalau tahu kan Alima. Al-Khabar? Al-Khabar. Telah diketahui. Kalau dia mengetahui Alima. Okeylah dia, tapi kalau berita tu diketahui. Ulima. Al-khabar ulima. Al-khabar. Tengok ulima. Dalam kalau kita belajar dengan orang Arab, adalah masing-masing punya cara. Kadang-kadang bila dia mengajar dia sebut maklum, dia mengajar lagi maklum, mengajar lagi dia hurai lagi maklum. Itu cara dia lah. Ada lagi satu-satu ustaz dia sebut begini, bila dia mengajar ulim. Ulim tu ulima lah. Ini macam-macam cara. Jadi ulima. So maklum, dia ngajar maklum. Ataupun dia sebut mafhum. Faham? Dia fahami? Itu masing-masing punya cara lah. Oh, tiga ya. Kalau syaribah? Syaribah minum ya. Almak suriba. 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 Almak suriba. Kalau syariba dia telah minum. Takkan air itu minum air itu diminum. So almak suriba. Okey, 6. Ukhti Ruby. Rom telah dikalahkan. Rum telah dikalahkan. Rum. Tapi Rum tu perempuan tau. Dia dikira perempuan. Negeri tu. Itulah ayatnya. Rulibati Rum. Itu surah Rum tu lah. Rulibati Rum. Yelah. Tapi kalau Ghalaba, maksudnya apa? Kalah. No. Kalau Ghaliba dikalahkan. Tapi kalau Ghalaba? Kalah. Bukan salah kalah. Mengalahkan. Oh, mengalahkan. Maksudnya apa kalau mengalahkan lagi? Mengalahkan. Dia menang lah. Macam kita kata bola lah kot kan. Ghalaba Malaysia ala Singapura. Contohnya Malaysia mengalahkan Singapura. So, Ghalaba. Kalau Ghaliba dikalahkan. Ghaliba dikalahkan. Dinorzia. Pintu itu telah dibuka. Albab futiha. Futiha. Tingkap itu telah ditutup. Ukti Sarima. Tingkap itu telah ditutup. Tingkapkan nafizah. Nafiza. Tutupkan. Kalau tutup, Ghalaqa. Ghuliqa. Tengok nafizah tu perempuan. An-nafizah. An-nafizah ghuliqat. An-nafizah ghuliqat. Sahih. Ukhti Nurma. Uh,
Jenazah itu telah disolat. Al-Maniyat. Jenazah itu telah disolat. Cina cakap mat jenazah tu. Al-Jenazah. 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 Su ilat. Dia huruf terakhirnya suat lam ya. Sulia. Jenazah sulia. Okay. Al-Janazah sulia. Sulia kan? Okay, jenazah tu perempuan. Al-Janazah sulia. Jenazah telah dibas. Telah disolat. Al-Janazah sulia. Tapi dia kalau ni kalau Arab dia ada lagi suliat alaiha, dia kena ada tambah sikit ala lah. Jenazah kita nak solat ke atasnya, dia kena ada tambah sikit. Ukhti Rozi. Doa itu telah diterima. Doa makbul. Makbul tu dalam bentuk tu diterima ni telah perkataan. Huruf terasnya qabila. Qabila. Doa qabila. Sekali lagi. Doa qabila. Doa qabila. Okey eh. Tengok eh. Apa beza qabila dengan makbul? Sama. Sama pada makna. Tengok eh. Doa itu telah diterima. Bila telah diterima eh, doa qabila. Tetapi kalau tak ada telah kan, doa diterima, doa makbul. Itulah bezanya. Boleh pakai dua-dua. Makbul tu maksudnya kita belum tahu lagi sama ada dia. Sama. Pada makna senang. Kita nak sebut, saya nak hurai mudah-mudah senang. Nak hurai mudah-mudah senang, sama je lah. Qabila dengan makbul sama. Ukhti Kalsum. Berita itu telah ditulis. Al-khabar. Telah direkam lama kulima. Ini tulis. Kalau tulis apa tulis? Katabah kan? Katabah. Al-khabar. Al-khabar katabah. Kutiba. Al-khabar kutiba. Kutiba. Tiba alaikum sia. Kalau ala dia jadi, kalau ala kutiba ala dia jadi memfardukanlah. Sahih enam. Ukhti Gaya. Daging itu telah dipotong. Al-laham. Al-laham. Potong kotak. Al-laham. Kuti'ah. Kuti'ah. Ukhti Rubi. Pen itu telah diambil. Al-qalamu. Ambil akhaza. Duit itu telah dicuri, Ukhti Nurzia. An-nuqud. Curi, lupa dah Ustaz. Curi saraqah. Suriqah. Ini memang kena suriqah tu biasa dicuri kan? Kalau sariq pencuri. Tapi kalau dicuri suriqah. Suriqah. Duit tadi bukan fulus. Fulus boleh. Al-nuqud suriqah. Ukhti Sarimah. Al-nuqud. Lelaki itu dipuji. Ar-rajul humida. Humida.
Itu beda. Ataupun pekerja itu, pekerjaan itu dipuji. Al-amal humida alaih. Pekerjaan itu terpuji kat atasnya. Dipuji lah. Al-amal humida alaih. Humida. Humida alaih. Ukhti Nurmah. Handphone itu diletak atas meja. Al-hadif. Al-hatif. Okey, letak apa letak? Al-hatif. Doa. Jadi tengok ya, letak kan wada'a. Wada'a. Hadith wudi'a. Wudi'a atas meja. Ala maktab. So al-hatif wudi'a ala maktab. So wudi'a. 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 Yang penting bentuk dia apa tahu. Tapi ni bentuk perbuatan telah tahu. Kalau perbuatan akan, dia ada lagi bentuk dia. Dia memang dia akan jadi terbalik macam itulah. Yang penting dia ada pattern dia. Okey, kalau macam dimasukkan kan, kalau memasukkan, dia telah memasukkan adkhala. Kalau dia telah dimasukkan udkhila. Udkhila. Saya telah dimasukkan udkhil tu. Udkhil tu. Udkhila masuk. Sekali lagi. Kalau dia telah masuk adkhala. Kalau dia telah memasukkan ada khala. Kalau dia telah dimasukkan udkhila. Okey. Saya telah dimasukkan. Udkhiltu. Jadi macam itulah kalau kita nak cakap kan, syukran udkhiltu fi hadhihi majmu'ah. Terima kasih saya dimasukkan dalam grup ni. Okey, kalau dia telah keluar kharaja. Dia telah mengeluarkan akhraja. Saya telah dikeluarkan. Dia telah keluar kharaja. Dia telah mengeluarkan akhraja. Akhraja. Dia telah dikeluarkan. Ukhrija. Saya telah dikeluarkan. Ukhrijtu. Tengoklah. Ukhrijtu minal majmu'ah. Saya telah dikeluarkan daripada. Saya telah dikeluarkan. Saya telah dikeluarkan kan. Itulah bezanya. Sekali lagi ya. Dakhala, dia telah masuk. Adkhala wadan af'ala, dia telah memasukkan. Udkhila, dia telah dimasukkan. Udkhiltu, saya telah dimasukkan. Kharaja, dia telah keluar. Akhraja, dia telah mengeluarkan. Ukhrija, dia telah dikeluarkan. Ukhrijtu, saya telah dikeluarkan. Ukhrija tadi apa? Akhraja, saya telah sekali dikeluarkan. Lagi saya, kalau dia telah keluar apa dia? Kharaja. Dia telah mengeluarkan akhraja. Dia telah dikeluarkan akhruju. Ukhrija. Saya telah dikeluarkan ukhrija tu, jadi ukhrij tu je. Kan saya telah dikeluarkan ukhrijtu. Sahih. Yang penting itulah, yang penting semua ada bentuk ayat kata pasif lah. Sekarang kita katakan keluarkan akhraja. Akhraja dia dikeluarkan. Baik, ilahuna barakallahu fikum. Barakallahu fikum. Okey, ramai grup 2. Masya-Allah, masya-Allah. Ukhti Khalifah mujud, ukhti Yahya Hamzah mujud. Masya-Allah, barakallahu fikum, barakallahu fikum. Afiki barakallahu. Syukran. Ya, Ustaz Usbu Qadim. Usbu Qadim ila liqa insyaallah. يا حاج حمزة كيف حالك؟
South, south. South, south. South, south. Suara, suara. Alhamdulillah, Bia Khain. Assalamualaikum. Video tak keluar. Assalamualaikum. Ukhti Hanifah, Masya Allah. Okey, okey. Kamar saya keluar, Ustaz? Keluar. Di sini tak nampak pun saya. Okey, tak apa. Assalamualaikum. Assalamualaikum semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah. Yang terakhir kita lupa dah. Macam mana cara kita punya ni? Kita buat ayat dengan madi mudhari dengan masdar. Madi mudhari masdar. Ustaz Asifah, sekejap Ustaz, saya ada tetamu. Sekejap Ustaz. La basah. Tafadali, tafadali. Saya buka pintu. Sahih. Saya tutup ni video saya ni apa sambil ni. Okey, masya-Allah. Madi mudhari masdar. Madi mudhari masdar. Okey, sebelum tu kita sekadar madi mudhari masdar saja. Yang mujarad tak ada dia punya tambahan. Seperti makan, akala ya'kulu aklun. Minum, syariba yashrabu syurbun. Ukhti Norziah, belajar. Darasa yadrusu. Dirasah boleh. Ya haj, baca. Qara'a yaqra'u. Qira'ah. Tahlifah. Dengar. Sami'a yasma'u sam'un. Lihat. Binorja. Lihat. Nazara yanzuru nazrun. Okey. Tunggu sekejap. Buka. Akhi Hamzah. Fataha. Yaftihu fathun. Fataha yaftahu fathun. Uji. Uji Hamida yahmadu hamdun. Syukur. Syakara yashkuru syukran. Rukuk. Raka'a yarka'u rukun. Sujud. Sajada yasjudu sujud. Sajada yasjudu sujud. Mula bada'a yabda'u bida'ah. Bada'a yabda'u bidayah. Bidayah. Kalau bada'ah, bida'ah apa? Itu bada'ah, yubada'ah ataupun ibtada'ah, yubtada'ah, ibtida'ah. Itu telah mengadakan lah. Okey, terima. Apabila terima. Tak ingat Ustaz. Terima. Qabila. Yaqbilu qablun. Qabila yaqbalu qabul. Qabul, masya-Allah. Qabila yaqbalu qabul. Okey. Sekejap . Sekejap . Tak apa, saya.
bila. Oh, bila. Tak. Oh, pun. Oh, bila. Oh, bila. Oh, bila. Dengar saya kan? Dengar. Okey, tak eh. Amboi nyanyi. Pandai nyanyi. Happy. Selamat. Okey. Okey, sekali lagi. Okay, dengar saya eh. Dengar. Oh. Ah, pecah dah pula. Dah dekat. Nak dengar. Hello. Ya, Ustaz. Okay. Okay, alhamdulillah. Okay, ni tambahan eh. Sebelum kita buat ayat ni tambahan lagi. Wazan af'ala eh. Af'ala yuf'ilu if'al. Okay, kita ikut aturan Ukhti Nurziah, Ukhti Halifah, Haj Hamzah. Okey, Salimah. Salimah. Aslama yuslimu. Islam. Rasala. Arsala yuslimu. Irsalun. Irsal. Dakhala. Akhala. Adakhala. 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 Yuktilu. Yudakhilu. Yudakhilu. Idkhal. Iqqal. Iqqal. Kharaja. Kharaja. Akhraja. Yukhriju. Ikhraj. Zahara. Azhara. Yuzhiru. Izhar. Khofa'a. Akhfa'a. Yukhfi'u. Ikhfa. Ikhfa itulah. Ikhfa. Alana. A'lana yuqlinu i'lan. Daraba. Adraba yudribu idrab. Idrab. Kariha. Akraha yukrihu ikrah. Ikrah. Dia mesti panjang ikrah. Ujung ni. Islam. Ikrah. Ijbar. Okey. Wazan fa'ala eh. Fa'ala yufa'ilu taf'in. Fa'ala yufa'ilu taf'in. Hurufnya balagha. Balagha. Balagha yuballighu tabligh. Kabara. Akbaro yukabbiru takbir. Sabaha. Sabaha yusabbihu. Tasbih. Takbir. Tasbih. Tahmid. Halala. Bukan saya. Ya saya. Halala. Yuhallilu tahlil. Boleh ulang. Saya tak dapat ni. Halala yuhallilu tahlil. Kabaro. Nana. Nazafa.
Nazrafa yunazifun tanzi. Tanzi, frataba. Rotaba, rotaba. Rotaba, rotaba, yurotibu. Roti ada ta, tar, mesti mula lepas pada tutar. Tar, lupa saja. Tar, tertib. Rattaba yurattibu tartib. Qawama. Nyerupi, boleh? Qawama. Qawama yuqawimu. Taqwim. Lepas itu yang nombor tiga tu kan. Qawama yuqawimu taqwim. Takbir. Tak. Dia maksud tau, Ustaz, ya? Mesti ada tak. Qawama yuqawimu taqwim. Nah, taqwim. Hasana. Hasana yuhassinu tahsin. Tahsin. Okey, wazan. Tukar wazan. Tafa'ala yata'alu tafa'un. Tafa'ala yata'alu tafa'un. Okey, kabar. Man, Ustaz? Aha. Ikut Ustaz, ikut Ustaz. Kabar. Takabbara. Ana. Takabbara yatakabbaru takabbur. Takabbur. Alima. Ta'allama yata'allimu ta'allum. Ta'allama yata'allamu ta'allum. Hajada. Tahajjada. Yatahajjadu. Tahajjud. Pendek je. Tahajjud. Tahajjud. Tafa'un. Tahajjud. Takabur. Fakara. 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 Yufakiru. Tafakara. Wazan tafa'ala. Betul je. Fakara dia fakara tafakara ya tafakiru ya tafakkaru oh ya tafakkaru ya tafakkaru tak takfur tafakkur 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 dabara tadabbara ya tadabbaru tadabbur tadabbur sabara. Tasabbara ya tasabbaru tasabbur. Tasabbur sahih. Okey, okey setakat dulu. Okey, kita sekarang kita baca balik buat ayat balik. Okey. Tahu Alima. Dia telah tahu berita itu. Alima al-Qabar. No, saya telah tahu berita itu. Sorry. Alimtu al-khabar. Saya akan tahu berita itu. Alimah. Dari. Masa ni kita guna skill tadi alimah ya'lamu ilmu. Masa ni kita nak guna. Allah. Itu lambat okay. Sikit. Saya akan tahu berita itu. A'lamu al-khabar. Pengetahuan saya sedikit. Ilmu. No. Pengetahuan saya. Ilmi. Ilmi, masya Allah. Ilmi. Sogil. Qalil. Qalil. Pengetahuan itu penting. Al-ilm. Muhim. Sahih. Naam. Saya telah masak sarapan. Saya telah masak. Apa bahtu futur? Saya akan masak tengah hari. Atbahu ghada. Al-ghada. Masakan saya sedap. Masakan saya. Tabakhaya tubuhu tabukhun. Tabakhaya tubuhu. Makanan tabun. Saya sedap. Tabhi laziz. Masakan itu sedap. Al-tabahu laziz. Masya Allah. Saya telah dengar Quran. Sami'tu al-Quran. Saya akan dengar hadis. Asma'u al-hadis.
Pendengaran saya jelas. Sam'i wadi. Pendengaran itu nikmat. Al-sam'u nikmah. Sahih. Naam. Saya telah minum teh. Cari betul. Tai. Asyai. Saya banyak asyai. Saya akan minum kopi. Ashrabu qahwa. Minuman saya air. Sirap al-ma. Okay, syariba yashrabu syurbun. Syurbun al-ma. Okey, minuman saya air. Minuman saya syurbi al-ma. Minum itu penting. Al-syurbun. Ashurbu. Ashurbu muhim. Ashurbu muhim. Sahih. Naam. Saya telah naik kereta. Naik rakibayar kabu ruku. Arkabu. Saya telah. Saya telah naik kereta. Rakibtu. Bila telah ada itu. Rakibtu as-sayara. Saya akan naik bas. Arkabu al-filah. Al-hafilah. Al-hafilah. Kenderaan saya kereta. Okey, kenderaan ini kan rakibayar kabu rukub. Oh. Rukubi as-sayara. Kenderaan itu penting. Al-rukub muhim. Muhim, jamin. Saya telah belajar bahasa Arab. Saya telah belajar. Daras tu lughatul Arabiyah. Al-lughah ada dua ada alif lam. Al-lughatul Arabiyah. Jangan bunyi tul talti kalau nak bunyi dia tal. Jangan bunyi al-lughah saja. Al-lughah al-Arabi. Saya akan belajar bahasa putus. Adrusu bahasa Cina. Adrusu. Saya akan belajar bahasa Cina. Oh. Aha, betul. Akan adrusu al-lughasin. Dua-dua ada alif lam. Al-lughah as-sin. Lughah as-sin. Ha, tengok eh kalau bahasa ni kan. Dua-dua ada alif lam. Al-lughah al-arabiyah, al-lughah as-siniyah, al-lughah. Kalau nak sebut bahasa ni dua-dua ada alif lam. Okey, pelajaran saya setiap hari. Pelajaran saya. Ad-darsi. Boleh darsi boleh tapi tak ada alif lam lah kalau masuk ya. Ad-darsi. Kulayau. Kulayau, cantik. Belajar itu penting. Darsu muhim. Cantik. Masya Allah. Okey, jom kita main wazan af'ala. Wazan af'ala. Saya telah hantar. Af'ala saya telah. Untuk apa? Dia tak ada maksud. Dia tambah menankan. Ya. Tengok ayat saya ini. Saya telah hantar duit. Saya telah hantar duit. Arsaltu an-nuqud. Saya akan hantar duit. Ursilu an-nuqud. Penghantaran saya dengan penghantaran saya besok. Irsali qadan. Penghantaran itu petang ini. Al-irsal fi masa. Fi masa. Saya telah masukkan duit. Adkhul tu al-nuqud. Saya akan masukkan duit. Udkhilu an-nuqud. Kemasukan duit itu besok. Ini jadi mudah-mudah fi'lah tau. Kemasukan duit itu besok. Okey. Adkhul yudkhilu idkhal. Idkhal an-nuqud. Jadi mudah-mudah fi'lah. Idkhal an-nuqud ghadan. Ghadan. Okey, kemasukan itu besok. Al-idkhal ghadan. Cantik. Masya-Allah.
Pemberitahuan saya telah memberitahu. Saya telah memberitahu berita itu. Saya telah beritahu. Dia pakai apa tahu? Khabara. Khabara. Tapi wazan af'ala lah. Khabara. Akhbara. Saya telah beritahu. Saya telah beritahu. Saya telah beritahu berita itu. Akhbar tu. Al-khabar. Al-khabar. Akhbar tu al-khabar. Saya akan beritahu berita itu. Akhbaru. Tengok wazan af'ala yuf'ilu. Akhbara yukhbiru. Af'ala yuf'ilu. Af'ala yuf'ilu. Akbaro yukbiru. Akbiru. Akbiru. Jadi yuh jadi lah. Ukbiru, Masya Allah. Ukbiru. Saya akan beritahu berita itu. Ukbiru al-qabar. Pemberitahuan saya dengan handphone. Akbari. Tengok wazannya af'ala yuf'ilu if'al akhbara yukhbiru ikhbar af'ala if'al jadi ikhbar su ikhbari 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 li yakhbi yakhbi bi hatif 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 ikhbari bi hatif. Okey, pemberitahuan itu hari ini al ikhbar al ikhbar al yawm hari ini al yawm al ikhbar al yawm jamin masyaallah tu wazan afala okay, wazan fa'ala wazan fa'ala fa'ala okey saya telah ajar anak saya fa'al fa'al tu no dia huruf terasnya alimah. Oh, ayo. Cepat, cepat, cepat. Tak apa, tak apa. Ini memang berat ni. Hari ini memang berat. Okay, saya telah ajar anak saya. Alim tu. Okay, alama kan? Alama jadi? Alama, you alama, you alimu. Saya telah ajar. Alim tu. Alama, alam tu lah ambil yang pertama. Alama, alam. Saya telah ajar anak saya. Alam tu. Saya telah ajar. Anak alam saya. Tu anak saya anak alamat dah lupa lagi anak binti binti pun boleh waladi boleh ibni boleh sepulang lupa okey sekali lagi saya telah ajar anak saya alim tu alam tu alama alama kan alam tu alam tu waladi waladi sabdu tu jelas cantik alam tu. Okey. Saya akan ajar anak saya. Saya akan. Alam tu akan. Ya, alam tu. Tengok balik. Alama, tengok balik. Alama yu'allimu. Fa'ala yufa'ilu. Yu'allimu. Okey. Ni alama yu'allimu. Saya yu'allimu. So ulang balik. Yu'allimu, yu'allimu. Yu'allimu, yu'allimu. Ul u'allimu. U'allimu. Saya akan ajar anak saya. U'allimu waladi. Cantik. U'allimu waladi. Okey, pengajaran anak pengajaran saya kepada anak saya. Tengok balik. Fa'ala yufa'ilu taf'il. 'Allama yu'allimu ta'lim. Ta'lim. Alama yu'allimu ta'lim. Alama yu'allimu ta'lim. Okey. Saya kepada anak saya. Ta'limi untuk anak saya. Untuk waladi. Anak saya. Waladi. Li waladi. Li waladi. Ta'limi li waladi. Ta'limi li waladi. Okey, mengajar itu penting. Ta'limu muhim. Muhim. At-ta'lim. Muhim. At-ta'lim. Saya telah sampaikan
Saya telah sampaikan berita itu. Balagtu al-khabar. Betul. Balagtu al-khabar. Saya akan beritahu, saya akan sampaikan berita itu. Uballighu al-khabar. Sahih. Penyampaian itu jelas. Penyampaian saya jelas. Uballighi wadi. Masya Allah. Penyampaian itu selepas zuhur. At-tabligh ba'da zuhur. Ba'da zuhur. Jamin, jamin. Jamin, jamin. Saya telah besarkan Allah. Kabbaru kabbiru. Kabbartu Allah. Saya akan besarkan Allah. Yukabbiru Allah. Pembesaran, membesarkan saya kepada Allah ketika solat. Takbiri lillah. Lillah fi solat. Fi solat. Jadi takbir itu rukun. At-takbir rukun. Rukun. Jamin. Masya Allah. Saya telah mensucikan Allah. Terasnya sabaha. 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 Sambihu. Sabaha. Sambihu. Sabaha. Tambah tu lah. Tambah tu. Sabah tu. Bila telah je fikir macam mana nak masukkan tu. Sabah tu. Sabah tu. Apa ayat sabah tu? Sabah tu Allah. Sabah tu Allah. Saya sentiasa mensucikan Allah. Sentiasa. Kullayau. Tak payah tu terus je. Usabbihu. Sabaha yusabbihu kan jadi usabbihu. Usabbihu Allah. Masya Allah. Okay. Pensucian saya kepada Allah. Tasbih li Allah. Tasbihi. Tasbihi. Saya ujung tu kan. Tasbihi Allah. Lillah. Lillah. Tasbihi. Tasbih itu ibadah. Tasbih ibadah. At-tasbih ibadah. Jamin. Okey, patah balik. Mana tadi yang saya telah saya telah datang kenduri. Datang hadir saya hadar. Hadar tu hadar tu lil majlis. Kenduri kahwin. Kenduri kahwin. Hadar tu walimat. Al-walimah. Walimatul urus. Tak payah urus. Walimah saja. Urus tu dia Melayu punya. Arus tu pengantin. Walimatul arus kan. Kenduri kahwin pengantin. Masya Allah. Kenduri kahwin pengantin. Arus tu pengantin. Walimah tu memang kenduri kahwin. Akikah tu kenduri dapat baby. Okey. Saya akan hadir kenduri dapat baby. Uhdur tu. Tasrik balik. Hadara yahduru. Ahdur. Dah dapat yahduru tu kali. Ahduru li akikah. Akikah, masya Allah. Kehadiran saya bersama keluarga. Kehadiran saya kehadiran uhdur. Cuba tasrif balik. Hadara yahduru khudur. Huduri.
Ha, jangan, kalau dia panjang ada panjang kan? Tak, pakailah panjang tu macam hudud jadi huduri. Huduri. Bersama keluarga. Huduri ma'a usrati. Cantik. Kehadiran itu wajib. Al-hudur wajib. Jamin. Saya telah faham bahasa Arab. Fahim tu al-lughah al-arabiyah. Saya akan faham bahasa Urdu. Afhamu al-lughah al-urdu. Ha, tengok eh, kalau jenis bahasa satu lagi selain dia dua-dua ada alif lam, selain dia dua-dua ada alif lam, dia hujung-hujung tu juga mesti bunyi yah. Oh. Al-lughah al-arabiyah, al-lughah al-ingliziyah, al-lughah al Al-Urdiyah. Al-Lughah Al-Urdiyah. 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 Kalau Tamil kan, Al-Lughah At-Tamiliyah. So, Al-Lughah At-Tamiliyah. Kalau bahasa Jepun, Al-Lughah Al-Yabaniyah. Apa-apa Al-Lughah lah. Dia tambah buta ujung eh. Tabar buta kemudian ya tu ya ada ya. Sabdunya yang ya nisbah itulah asal Melayu okay. Ustaz Melayu ya al-lughah al-malayuiyah sahih okey lagi kefahaman saya bagus fahim ya fahmi jayid kefahaman itu penting. Al-fahmu muhim. Muhim. Saya telah ingat peristiwa itu. Zakartu peristiwa al-hadisah. Al-hadisah. Kalau hadasah itu berlaku kan? Kalau kejadian atau peristiwa hadisah lah. Okey, saya akan ingat peristiwa itu. Azkuru al-haditha. Ingatan saya kepada awak. Zikri kepada awak. Zikri ka'ala. Zikri ilaika kepada awak. Ilaika. Tengok. Ingatan itu penting. Al-zikru muhim. Jamin. Saya telah tidur di rumah. Name tu. Fi bait. Saya akan tidur di hotel. Anamu fi funduk. Funduk nun panjang nama yanamu. Anamu. Anamu fi funduk. Anamu fi funduk. Tidur saya pada waktu malam. Anaumi fi lail. Tidur itu penting. Al naum muhim. Saya telah tidurkan anak saya. Saya telah tidurkan. Tahu wazan dia pakai yang mana tahu? Ini tengok telah tidurkan, bukan tidur. Ini pakai wazan fa'ala. Fa'ala. Yang tasydid ya? Yang ada tasydid tu. Tasydid ni macam ada apa ni Ustaz? Tengok ni. Fa'ala. Huruf terakhirnya nun waw mim. Masukkan cuba. Oh. Nanjak nun waw mim. Sabdu bagi ada sabdu. Fa'ala. Nawama. Nawama. Itu dia telah tidurkan. Kalau saya telah tidurkan?
Nawami. Saya telah tidurkan. Saya telah tidurkan. Nawam tu. Nawamat tu. Nawam. Nawam tu. Nawamat. Nawamat tu. Nawam tu. Ha, ni saya telah. Bila telah je macam mana Ejah nak bagi masuk tu je. Nawam tu. Jamin, saya telah tidurkan anak saya. Nawam tu waladi. Jamin. Ha, itulah dia. Nawam tu waladi. Nawam telah tidurkan saya. Okey, orang lain. Saya telah bagi makan kucing. Akala, maknanya akala. Kalau gini kan, akala boleh tapi pakai ta'ima. Oh, ta'ima. At'ama. At'ama. At'ama al-qitu. Saya telah bagi makan kucing. At'amtu al-qitu. At'amtu al-qitu. Kucing kena. Dia maf'ulun bih al-qitta. Al-qitta. Maf'ulun bih. Orang lain. Saya telah tahajud pada waktu malam. Tahajjad tu filail. Filail. Jamin. Saya telah saya telah perbaiki kereta saya. Ni kan huruf terakhirnya salaha. Wazannya af'ala. Salaha. Salaha. Huruf terakhirnya salaha. Terusnya salaha. Wazannya af'ala. Af'ala. Saya telah baiki kereta saya. Bagi masuk dulu. Jadi salaha lah jadi kan. Jadi aslaha. Bagi masuk dulu lepas tu baru ejas. Aslaha jadi aslah tu. Kereta saya. Saya roti. Jadi kan bila saya bagi kita kan huruf terakhirnya salaha. Wazannya af'ala. So masukkan dulu aslaha. Kemudian saya telah tambah tulah aslah tu. Tambah tu. Lagi. Saya telah terlewat hari ini. Lewat akhara. Wazannya tafa'ala. Akhara. Bentuknya tafa'ala. saya telah terlewat hari ini. Ta'akhara tu al-yaum. Okey, saya lewatkan kerja itu. Huruf terakhirnya akhara juga. Huruf terakhirnya akhara juga. Tapi bentuknya fa'ala. Saya ya? Fa'ala. Naam. Akhartu al-amal. Saya lewatkan kerja itu. Sahih. Jadi kan di sini sekali lagi bentuk-bentuk tu perkataan tak apa saya bantu, tapi yang lebih orang kata kita kena bersedia macam mana nak masukkan. Tapi mungkin kita dah hafal juga bentuk-bentuk tu, cuma kemahiran kedua
nak masukkan tu. Jadi dia ada beberapa kemahiran lah. Kemahiran pertama yang mana nak kena buat, kena hafal lah. Itu ramai orang hafal. Sebab ramai dah belajar sorof kan. Cuma kemahiran kedua nak masukkan dalam tu. Macam kita kata, saya kata tadi kan. Huruf teras akhara bentuknya tafa'ala. Tak akhara. Bentuknya fa'ala. Akhara. Itu bentuk kedua. Kemahiran kedua. Kemahiran ketiga. Nak jadikan cerita. Jadi cerita tu, tu saya bantulah. Cerita tu saya bantu. Masya Allah. Khair ilahuna. Barakallahu fikum. Masya Allah. Alhamdulillah kan, bila kita dapat praktis kan, syok kan. Saya pun kalau macam ni tak ngantuk. Saya syarat dia mesti saya pun dapat feel juga. Kalau pakai sleeper lepas tu ikut itu, lepas tu ngantuk. Praktikal. Astaghfirullah lil khuruj. Tafadhali. Aidan Ustaz. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.